sikit pasal peruntukan tadi. Ya, yeah, ya. Yeah. Di pasal salah. Saya faham. Saya faham tentang kekangan kewangan kerajaan. Apatah lagi yang Pak Bagan mungkin tak nak tolong sangat Usaha Wui Putra ni. Tak apa. Tarik balik. Lengkung, itu kenyataan tak bertanggungjawab. Oh, tarik balik. Lengkung melampau. Kenyataan yang tak bertanggungjawab. Aturan Dewan 366. Bebas. Siapa kata yang berhormat? Al-Ali yang berhormat, sekarang adalah floor Menteri. Malang Benda Menteri, it's your floor now. Kita minta Menteri jangan menghina orang ramai. Saya minta supaya Menteri menjawab apa yang telah dibahaskan dulu sebelum ini. Sila Menteri. Speaker, peraturan Dewan. Peraturan Dewan. Ya, saya gunakan peraturan Dewan. Saya dulu. Saya berkeluar daripada tadi. Saya gunakan dulu. Tak, saya dulu. Saya minta yang berhormat Tenggung tarik balik kenyataan menyatakan mabah yang berhormat bahkan tidak mahu membantu Usahawan Bumi Putera. Saya minta supaya Menteri di show floor now, Menteri. Ya, Bapak. Saya sebut yang tadi. Yang berhormat, bagi saya beri sedikit kefahaman atas dasar keusahawanan nasional dan juga dasar kerajaan itu sendiri. Tak, sebab kita kena tengok balik. Sebab Menteri, dalam kita saya sambung balik tadi, ya, Menteri. Negara, sebab bukan pasal bajet tadi. Nombor satu, secara keseluruhannya, kita mahu mengurangkan jurang pendapatan. Contoh, kena faham. Tak, Ya, Menteri. Ya, Pak Menteri. Saya sambung sikit pasal bajet tadi. Ada program-program nak membangunkan usahawan untuk memastikan jurang pendapatan ini akan dikecilkan. Jadi kita tak boleh tak sebut mengatakan Speaker. Naik. Saya Speaker. Tidak mahu membantu usahawan Bumi Putera. Itu satu kenyataan yang mengundang kepada mengundang kepada satu situasi yang membangkitkan kemarahan. Ini betul. Kita tidak mahu membawa dalam dasar kita. Bertanggungjawab langsung. Inklusif. Saya sebut. Saya beri ya. Menteri, saya minta peraturan mesyuarat diutung, sila. Dengan izin, pengerusi, tadi bila bertanyakan soalan, Yang Berhormat Lenggung secara tidak langsung menuduh Yang Berhormat Bagan secara langsung mengatakan bahawa Yang Berhormat Bagan tidak mahu membantu usahawan Bumi Putera. Itu merupakan kenyataan yang tidak bertanggungjawab yang menyalahi peraturan mesyuarat 366. Kalau nak bantu, bagilah peraturan. Saya sebut tadi, mungkin. Saya sebut Yang Berhormat Bagan mungkin tidak mau bantu. No, itu belum betul. Kalau dia nak bantu, bagilah peruntukan menyamak. Baik. Saya minta Menteri untuk menjawabnya. Yang Datuk Yang Beritua meneruskan perbahasan. Perangai UMNO yang resis daripada dulu. Perangai UMNO. Saya ingin menjawab. Jeletong, sila jawab. Kurang ajar. Saya ingin menjawab. Ini sesi saya minta supaya Menteri teruskan. Yang dibangkitkan okay, oleh kalau yang Muhammad Speaker Parit Sulong, YB Parit Sulong, YB Kuala Arau. Sila jawab. Nyap. Sungai Petani dan YB Bera. Kalau kami krisis, kami tak boleh menang dengan hebatnya di Tanjung Piai. Alah, sebab fitnah macam tu. Bukan. Sebab gunakan fitnah. Al-Ali yang berhormat, sekarang adalah waktu Menteri untuk menjawab. Sila Menteri. Saya sebutkan sekali lagi. Datuk Pengerusi. Datuk Pengerusi kena buat duling apa yang dimohon oleh Yang Berhormat. Ya, saya minta Yang Berhormat. Tarik balik. Lenggung, tarik balik. Minta maaf. Itu sanggahan jahat di bawah peraturan 366. Maaf. Yang Berhormat Pengerusi kena buat duit. Saya minta Yang Berhormat Lenggong tarik balik tak minta jahat. Maaf. Dia kena tarik balik dan minta maaf. Baik, minta penjelasan Lenggong, sila. Tak. Kenyataan menyatakan Yang Berhormat Bagan tidak mahu membantu usahawan Bumi Putera adalah kenyataan yang sungguh resis. Saya nak beritahu. Dan saya minta Yang Berhormat Lenggong tarik balik kenyataan yang tak bertanggungjawab. Negara 50... Saya sebut tadi, bukan Yang Berhormat Bagan tidak membantu. Saya bagi peruntukan RM500,000. Peraturan ini boleh kena dengan peraturan itu. Dia kata, saya resis tadi. Saya takkan tarik lah. Peraturan ini kena kepada... Ahli-ahli Yang Berhormat, sila duduk, sila duduk. Sila duduk. Sila duduk. Bendang sila duduk, bendang. Minta arau, arau sila duduk. Baik.
Saya minta menteri untuk meneruskan. Boleh saya teruskan, Datuk Yang Berhormat? Pengerusi, dengan izin. Saya minta maaf. Pengerusi perlu membuat ruling, minta Yang Berhormat lenggong tarik balik kenyataan bahawa Yang Berhormat Bagan tidak mahu membantu usaha Bumi Putra. Gantung kenyataan yang tak bertanggungjawab. Ya. Baik, baik. Sekarang ke menteri, saya nak minta penjelasan daripada lenggong. Saya pun dah tadi ada dengar minta lenggong. Tak, saya kata lenggong bukan arau. Tak, saya minta lenggong bukan arau. Baik, baik, baik. Peraturan mesyuarat dekat jerutung. Baik, saya sebut tadi. Yang lain duduk, yang lain duduk. Saya minta lenggong. Saya 36.6 peraturan mesyuarat. 36.6. Jelutung duduklah. 36.6 peraturan mesyuarat. Gantung jelutung. Saya minta jelutung rasa duduk dulu. Kita minta, saya minta penjelasan daripada lenggong statement yang mengatakan dikatakan oleh jelutung. Arau, arau, sila duduk arau, arau. Jelutung. Saya sebut tadi, saya faham tentang masalah kewangan negara. Apatah lagi mungkin Yang Berhormat Bagan tidak mau bantu usahawan. No. Jangan jutaan. Alih Yang Berhormat, tak. Duduk. Benda yang sama juga. Baik. Baik. Tak. Lipis duduk. Baik. Kenyataan Yang Berhormat. Tentu kerja Amnur Rasis tadi. Saya minta semua Yang Berhormat sila duduk. Ya, duduk. Sila duduk. Lipis sila duduk. Pendang sila duduk. Saya minta supaya menteri meneruskan. Menteri, saya minta maaf. Saya minta Yang Berhormat lenggong tarik balik kenyataan yang beliau telah ulangi. Kita tak boleh lepaskan lenggong. Saya. Kita tak boleh lepaskan lenggong atas kesalahan saya. Kenyataan itu, minta maaf. Tak. Saya sebutkan tadi ahli-ahli Yang Berhormat. Baik. Lipis, duduk. Duduk. Pak, saya dengar lenggong sebut tadi. Saya minta masing-masing tarik balik apa yang telah dinyatakan. Dia bermula daripada lenggong tadi. Saya minta lenggong tarik balik dulu. UMNO Resis, tarik balik jelutong. Tarik balik dulu. Jadi saya sebut, saya faham tentang masalah kawan negara. Apatah lagi, mungkin Yang Berhormat Bagan tidak mahu bantu Sawi Putra. Mungkin. Tenggung, jangan nak menegakkan benang basah. Kamu dah terlanjur kata mengaku yang silap. Yang patut tarik balik ialah jelutong sebab dia kata UMNO Resis. Tak, kamu yang mulakan. Dia berpunca daripada lenggong. Kalau dah silap. Baik, lenggong, tadi ada perkataan tidak membantu usahawan Bumi Putra, minta tarik balik. Itu opinion yang saya kata, saya faham tentang kekangan kewangan kementerian. Itu opinion. Apatah lagi mungkin Yang Berhormat Bagan tidak mau membantu usahawan Bumi Putra. Mungkin. Tak ada salah itu. Tak ada salah. Opinion berdasarkan. Tak ada salah. Lenggong, itu bukan ayat sebenar. Kamu buat tuduhan jahat terhadap Yang Berhormat Menteri Kewangan. Alah, kamu. Pendang, duduk pendang. Lipis, duduk. Saya minta supaya menteri untuk teruskan. Tu, speaker bagus. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, izinkan saya. Yang Berhormat Lenggong belum tarik balik lagi. Menjawab. Ini pasalan dewan. Ini lah, speaker. Ini rakyat benci. Mohon. Ini salah satu tak sebab betul. Mereka kalah Tanjung Pia ini. Rakyat benci perangai ini mereka. Ini bukan soal menang kalah. Mereka ini tuduhan. Apa yang menteri dia orang tuduh orang lain. Baik, saya telah terima penjelasan daripada lenggong. Lenggong, kamu tidak menyatakan tidak ada bantuan kepada usahawan Bumi Putra. Tak.
perkataan mungkin tadi, Rahmat. Kan saya sebut ada mungkin tadi. Ada mungkin, boleh ya, boleh rujuk pada Bapak Tim. Speaker. Ya, Datuk Yang Dipertua, ya, izinkan saya meneruskan. Sekejap. Baik. Sekejap. Jawab soalan. Kalau begitu memang menunjukkan bahawa dulu, kini dan selamanya UMNO memang resis. Macam mana? Tengok. Tengok Jelutong. Jelutong. Keluar. Saya minta kedua-duanya tarik balik. Sini tarik balik, sana tarik balik. Minta lengong tarik balik ayat. Kata. Lipis. Jangan guna perkataan tersebut. Saya minta Jelutong, lengong, kedua-duanya tarik balik. Tarik balik. Di jawapan yang beliau ini. Saya kata, saya faham tentang kekangan keuangan kerajaan. Apatah lagi, mungkin yang bawa Juluk Bagan tidak mahu membantu usaha Umi Putera. Perkataan mungkin tu ada. Okay, saya kata mungkin, kata mungkin yang bawa Mak resis. Bukan makna saya kata. Jelutong. Sebab itu saya kata yang bermak mungkin resis. Ya. Jelutong. Tarik balik juga perkataan tadi. Tarik balik. Kau tidak, awak memang komen. Pengurusi, saya sedia tarik. Pengurusi, saya sedia aku dan tarik balik. Bagus. Kalau yang bermak lengkong, tarik balik. Lain kali jangan buat lagi. Lengkong, saya tarik balik. Lengkong. Yang bermak. Apa kata mungkin tu? Saya ulang. Saya kata tadi, saya faham tentang kekangan keuangan kerajaan. Jelutong selalu belah landak belah menjadi duduk. Dia tak pernah kenal lagi. Dia ni bukan takak korang ajak. Okey, saya cakap mental lah dia ni. Saya tak habis cakap saya tadi. Saya kata saya faham dengan kekangan kewang kerajaan. Betul. Maksudnya dan balik kalau ada betul mungkin balik. Ya. Yang Bagan tidak mau membantu Usaha Putra. Mungkin. Tarik mungkin lah, tarik mungkin. Lenggun, tarik mungkin. Datuk Yang Dipertua, izinkan saya meneruskan. Teruskan. Saya nak memohon. Duduk. Pasir salak je lah, duduk. Hari tu saya kena gantung. Ni kenapa tak boleh gantung ni? Sila duduk. Gantung, gantung. Dua hari. Sila menteri. Saya memohon ahli-ahli berhormat, sabar, bertenang. Sebabnya kita kena faham butiran belanjawan itu sendiri. Saya nak menerangkan apa saja bentuk soalan-soalan dengan jawapan yang merujuk kepada butiran apa yang kita bahaskan hari ini. Jadi izinkan saya teruskan.